Hai, Assalamualaikum. Nama saya Izwan dan pada kali ini kita akan memulakan kelas Digital Storytelling. So, sebagai permulaan, saya nak terangkan dulu apa yang kita akan belajar dalam kelas Digital Storytelling. Kita bukan nak belajar edit video secara asas. Saya anggap semua orang dah ada asas untuk edit video. Walau macam mana pun, kita akan cuba selitkan sikit-sikit cara nak edit sebab ada setengah-setengah benda itu yang melibatkan kerja editing. Lah. Selain benda tu, kita akan cakap pasal sinematografi. Uh, cinematografi. Uh, format, kita akan cakap pasal transition, kita akan cakap pasal uh, J card, L card dan sebagainya, okay? ok sebagai permulaan, sebelum kita pergi lebih jauh saya nak cakap pasal format format video, macam ini format video yang kita tengok sekarang ni adalah 16.9 16.9 ok, saya yakin nama yang tahu apa itu format 16.9, uh, 16.9 ni adalah uh, macam video yang tengok sekarang ni lah, uh, kebanyakan video dekat Facebook, Youtube Uh, TV kita tengok dia guna 16.9 uh, sekarang uh, kalau zaman dulu dia guna 4.3 sekarang 16.9 kalau filem dia tak guna 16.9 disebab ada bar hitam ke atas dan ke bawah filem uh, guna 1.85 nisbah 1 kalau filem ataupun uh, filem satu lagi dua dua tiga sembilan sebab satu yang ini uh, dekat bahagian format kita guna kamera kita guna video editor apa contohnya uh, Lumafusion uh, apa lagi iMovie CapCut dekat handphone pun boleh edit Dia ada pilihan untuk semua format ni so biasa kita akan guna 16:9 kecuali kita nak buat video kreatif ataupun nak buat filem short, short film drama pendek terutamanya drama yang ada unsur-unsur uh, berat ataupun kesenian sikit dia akan ambil yang ini kalau cerita kelakar biasa dia tak ambil yang ini dia ambil 16.9 juga itu dari segi format so yang ini semua adalah video yang melentang bukan video yang menegak menegak ni macam macam ni macam ni kita ambil video macam ni uh, kita biasa kena, kena biasakan ambil video macam ni so saya tengok ramai yang nak edit video tapi dia ambil video macam ni so ini uh, bukanlah satu cara yang betul ambil video sebenarnya macam ni kalau macam ni nak ambil video untuk tiktok boleh untuk uh, story instagram atau status whatsapp boleh tapi kalau nak buat video yang betul-betul nak upload kat youtube facebook kita ambil video macam ni ok biasakan macam ni cara pegang pun macam ni letak jari kat bawah letak jari kat bawah cara pegang yang pun macam ni mesti ada satu jari kat bawah baru stabil alright ok so macam ni lah cara pegang dia sebab kita nak edit video pun macam ni bukannya nak edit video macam ni Okay, kecuali tadi lah TikTok dan sebagainya. So 16.9 milan. ni okay? Alright. Settle yang itu ini senang, basic. Uh, ini namanya aspect ratio ataupun dipanggil format. So ingat 16.9 milan. Kalau nak buat uh, video kreatif, short film ambil lah ini. Alright. Okay, seterusnya uh, kita nak tengok kepada resolution. Resolution tu apa? Okay, video yang HD, high definition. Resolusinya 720p. Kalau full HD 1080p. Ha, ini TV sekarang pun dah 4K kan. Ha, ini ni 1K. Kalau 4K dia 4 kali ni. So dalam satu katakan ini TV 4K kan. Ha, ini 1080. Ini 1080. Ini 1080. Ini, 1080, ini pun 1080. So dia ada 4 1080. Itulah TV 4K. Uh, so yang ini adalah full HD ada lagi sebelum 4K ada 2K 2K ni sebenarnya resolution dia 1440 2K dia dipanggil quad HD uh, 4K 3000 berapa tu resolution dia tapi nama dia full uh, quad full HD QF QF HD ah uh, itulah ini resolution so kalau kita nak shoot video dekat handphone semua ni dekat masa kita nak edit tak penting kalau dekat kita kamera kita tak setting awal-awal so kita kena setting dulu kita nak ambil uh, resolution yang mana ok uh, dekat handphone bergantung pada handphone masing-masing ada handphone boleh rakam 4K tengok kat setting kamera eh. pergi kat kamera tengok setting dia saya tunjuk saya tunjuk Okey kalau kat uh, handphone saya kan saya memang biasa shoot 4K. Ha ni kamera-kamera. Okey tengok record video 4K at 24 frame per second. Okey dia ada paling rendah 720, 1080 and then seterusnya lah paling tinggi 4K. Saya biasa akan shoot 4K. Bergantung pada info masing-masing dan juga kamera masing-masing. Ah -masing. Ha, ber kamera dengan handphone. Ah uh, kalau kita shoot yang paling tinggi, kita boleh edit ikut mana-mana setting tak ada masalah. Tapi kalau kita shoot dalam kamera setting dia setakat ini dia tak boleh edit kat sini ha, sebab edit tu mesti sama nilai dengan shoot sebab dia tak boleh cipta resolution yang tak ada dia kena ada benda ni baru dia boleh edit kalau benda ni tak ada macam mana nak edit so kalau setakat dalam handphone ni ataupun dekat kamera kita shoot cuma ni macam mana nak ambil lagi yang lebih-lebih ni 4K ni yang ni ha, dia ada satu je so macam tu lah dia punya analoginya okay? So, kenapa kita shoot yang paling tinggi? Okey, kalau kita buat video yang si kita kita jenis buat video yang serius lah, maksudnya nak buat untuk YouTube atau ada projek sama ada kita nak buat video dokumentasi ataupun video untuk pengajaran, video yang serius bukan video yang saja-saja untuk rakam status, story kan. Ni kanlah kan kita ambil shoot yang uh, kita shoot video yang paling tinggi uh, yang ada dalam kita punya setting. Uh, kenapa? Sebab nanti dia ada kaitan. Nanti saya akan ceritakan dalam kelas-kelas uh, yang seterusnya. Maksudnya sebab dia ada kaitan lah dalam cara kita mengedit nanti. Okay, salah satu caranya, salah satu sebabnya kita nak adjust. Namanya adjusting your frame. Kita nak adjust frame kita macam ni. Ini ini frame namanya. Okay, kita nak adjust frame kita kadang-kadang kita shoot tu sengit. Ha, kita tak guna tripod, kita guna tangan. Kadang-kadang uh, uh, sengit. Kadang-kadang ada -kadang, nampak benda-benda kita -benda nak. Contoh dekat atas ni sebenarnya ada something tapi saya tak nak bagi orang nampak. Tapi bila shoot rupanya terampak juga. So dekat itulah salah satu fungsi kita shoot pada resolusi yang paling tinggi supaya kita boleh adjust frame. Adjusting your frame. So daripada sini kita boleh crop gambar kita lebih ke dalam. Okey, contoh video ni, okey saya crop ke dalam lagi. Ha. Okey, sebabkan dia resolusi dia HD, saya crop tak pecah lagi. Tapi kalau resolusi dia setakat uh, 720 kita crop dah pecah. Kalau yang ini pun boleh crop sikit je, tak boleh crop banyak. Uh, kalau kita buat boleh crop sampai jadi ni je. Kalau kita crop banyak lagi dia akan dah tak cantik lah. Sebab kalau macam ni boleh crop banyak kali, boleh crop sini, crop sini, crop sini. So lebih dalam, lebih banyak kita crop, lebih jauh dia boleh pergi. So kalau kita punya setting paling tinggi So kita ada banyak kebebasan semasa mengedit Salah satu kebebasannya adalah Kita boleh adjusting kita punya frame uh, apa adjust eh membetulkan frame kita uh, kalau frame kalau dalam masa shoot kita ada beberapa kesilapan atau beberapa perkara kita tak nak nak kita nak keluarkan daripada frame so kita boleh crop in crop in satu lagi kita boleh stabilize stabilize ini maksudnya menstabilkan footage kalau footage kita bergegar kita tak ada gimbal tak ada tripod kita tak ada uh, in body stabilization tak ada editor kita boleh boleh stabilkan secara digital dengan cara crop ke dalam lagi. Tapi kalau kita shoot setakat ini atau ini tak banyak option dia nak crop bila crop pecah. Kalau kita shoot macam ni dia crop dan dia boleh stabilkan. Dia ambil bahagian tengah-tengah aja yang tu dia stabilkan. Ha, Okey, faham? Setakat ni. Okey, tapi ini bahagian teknikal habis. Habis eh bahagian teknikal. Okay, habisnya lah bahagian teknikal, sekarang kita nak masuk prinsip untuk kita shoot video. Ini dalam bahagian sinematografi lah. bagi cantik gambar kita kan. Okay, ada tiga prinsip yang kita boleh ikut. Yang pertama, rule of thirds. Rule of thirds so tu apa? Kalau pernah tengok setting kamera, kalau pernah tengok setting handphone, ada kita boleh buat grid. Grid garisan. Ha. Pernah tengok kat kamera ataupun kat handphone? Boleh buat grid. Grid ni ada 9 kotak. Tiga uh, dua garisan kesan, ke kemelintang, dua garisan menegak, yang akan menghasilkan uh, satu, dua, tiga, empat titik titik point pertemuan. Okay, ni lah rule of third. Rule of third ni maksudnya kita letakkan subjek kita dekat mana mana garisan ini atau garisan ini atau dekat titik pertemuan ini. So kalau ada gambar orang Kita kita ambil video kan Gambar orang Ataupun uh, Kita nak ambil video gambar rumah Video eh Gambar pun guna aplikasi yang sama Okay Orang tu dekat sini Kita letak kat sini uh, Sebab tu kat sini ada Tasik Ada laut Katakan kita buat video kan Dekat laut Orang tu Kita letakkan kat sini Bukan kita alihkan orang tu Tak Kita alihkan kamera kita Supaya Orang tu berada dekat garisan sini Okay Uh, ini adalah nama rule of third Saya akan tunjukkan contoh Beberapa rule of third lepas ni Okey, uh, boleh letak kat sini Boleh letak kat sini. kat sini Kat sini, kat sini Sama ada orang atau objek Ataupun sepanjang garisan ni kita boleh letak Okey, contohnya ini adalah Laut, ini adalah langit, ini langit So ini pun rule of third Sebab apa dia menggunakan sepertiga daripada Kawasan uh, bahagian frame kita Okey, saya tengok contoh dalam video selepas uh, lepas ni Cuba tengok mana penggunaan rule of thirds cuba tengok can't decide And the me blind You always me Ok, yang seterusnya kita akan cakap pasal uh, simetri. Simetri tahu kan? Simetri ni maksudnya balance. Kiri dengan kanan, atas dengan bawah. So, kalau tadi kita bahagikan pada satu per, satu per frame. Sekarang, cara shoot yang kedua adalah simetri, balance. Sama ada orang, video tu, orang tu betul-betul dekat tengah, Betul-betul eh Dan balance Kiri kanan Maksudnya kat sini mungkin dia ada lampu Ada lampu kan Lampu Sini pun ada lampu Lampu jalan So dia balance Orangnya kat tengah-tengah Di antara Dua batang lampu Atau pokok atau apa subjeknya di ada tengah-tengah Tu -tengah. simetri Senang je Contoh Dia tak mestinya Tak mestinya Benda yang sama lah Mungkin dekat sini Uh, lampu ni lain sikit lampu ni lain sikit tapi yang penting dia simetri orangnya simetri dan di antaranya ada bahagian yang lebih kurang sama Okey, simetri kalau sama betul tu lagi lagi cantik lah tapi kalau tak sama pun tapi kita nampak di tengah-tengah orang tu dalam kawasan yang lebih kurang itu pun dipanggil simetri contoh ok kita buat contoh sikit Dan hangat kasihnya mencium dahiku sambil dia utarakan Bangunlah nak Mak sudah siapkan secangkir kopi tanpa gula buatmu Dan bagaimana aku rindu sekali ketika aku menikmati hangat kopinya Dia di sisiku menikmati dengan sepenuh kasihnya sosok pada wajah anak kecilnya ini. Okey, yang seterusnya kalau tadi yang pertama rule of thirds, yang kedua simetri, yang ketiga uh, negative space. Negative space. Negative tu apa? Space tu apa? Negative space ni adalah ruang kosong yang subjek kita diisolatekan, di isolasi. Maksudnya dia terasing daripada sesuatu bahagian. Contohnya, ini satu frame. Okey, subjek kita dekat ujung sini. Kan? Dan sini semua ruang kosong. Inilah negatif space. Negatif sebab dia tak ada apa-apa. Kosong. Tak semestinya tak ada apa-apa tu. Tak ada apa-apa. Mungkin kat sini ada hutan. Hutan, pokok-pokok. Orangnya seorang kat sini. Ha, ini negatif space lah. Okey? Ataupun, ataupun ini langit malam. Ini seorang. ni negatif space. Uh, ini cara nak susun subjek eh. macam mana kita nak susun supaya kita punya uh, grafik itu cantik di ruang kosong boleh ruang yang berisi pun boleh tapi ruang yang berisi itu mestilah sekata kalau pokok-pokok kalau cat satu color satu warna ataupun kalau dinding dinding kalau langit langit subjek dekat sini ataupun subjek dekat sini atau subjek dekat sini kat mana-mana tak kisahlah tapi subjek tu terasing kat tengah-tengah pun boleh subjek kat tengah-tengah yang lain ni semua uh, gambar air, air juniornya tu contoh. Tu lah negative space. Ada banyak contoh negative space. Uh, tapi cuba cari mana yang negatif dia, mana subjek dia, okey? Alright. Eh hey bro. Mai, mai. Makin hari rindu ini makin menjadi Setiap malam kenangan pasti datang mengisi Memenuhi setiap sudut ruangan ini Tapi pagi ini Mimpi aku harus dijedahkan lagi Tubuh ini perlu bangkit lagi Melangkah malas ke kamar mandi Melihat wajah sendiri pada cermin Tampak kusam dan lelah di bawah mata dek campuran rasa yang mengantui. Okey, rasa cukup setakat tu untuk kali ni. Yang pertama, up pasal uh, aspek teknikal dari segi format 16:9 tadi ingat? Masih ingat? Yang kedua, uh, resolution yang 1080, 2K, 4K tu resolution. Uh, yang ketiga, uh, dari segi aspek sinematografi, itu pun kita pecah tiga lagi. Kita ada rule of thirds, kita ada symmetry dan kita ada negative space. Okay, sekarang uh, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya uh, nanti kita akan sambung lagi untuk yang seterusnya okay?